モップの呼吸1-2モップか闇が起こるぞ。Assalamualaikum, saya Papa. Selamat datang ke channel Papa yang Danish. Hari ini Papa akan review sebuah barang daripada jenama Joy Boss. Joy Orange, Joy Apple, Mangga dan Jambu Batu. Mungkin korang dah perasan yang channel ni dah mula untuk review barang-barang keperluan rumah, dan barang-barang ni Papa beli daripada Shopee. Jadi Papa rasa amat sesuai untuk menamakan segmen ini sebagai Racun Shopee. Racun. Okey, untuk segmen racun Shopee yang pertama ini, Papa akan review sebuah mop daripada jenama Joy Boss. Ia adalah sebuah mop murah yang boleh dibeli daripada Shopee. Jadi tanpa buang masa lagi, jom kita unboxing mop tersebut. Okey, macam yang korang boleh lihat, ini adalah kotak mop daripada Joy Boss. Dan macam yang kita boleh lihat di sini, kotak mop ni adalah kotak biasa je. Dia bukan kotak yang premium. Okey, pada bahagian tepi ni kita boleh lihat model mop ni. Dan pada bahagian ini kita boleh lihat terdapat spesifikasi mop. Kita boleh lihat material mop yang diperbuat daripada plastik PP, ABS, TPR dan lain-lain lagi. Dan di sini juga terdapat ukuran dan juga berat mop. Okey, sekarang kita akan teruskan proses unboxing. Ini adalah apa yang korang akan dapat kalau korang beli mop daripada Joy Boss ni. Kita boleh lihat di sini ada manual, batang mop, bekas untuk meletakkan sabun dan juga air, tapak mop dan juga satu pad mop extra. Okey, sekarang kita akan tunjukkan macam mana cara nak pasang mop ni. Mula-mula, sambungkan dua batang mop pada thread dan pusingkan. Kemudian ambil tapak mop, sambungkan pada thread batang mop dan pusingkan. Ketinggian mop boleh dilaras dengan menggunakan lock pada batang mop ini. Masukkan floor cleaner dan juga air, kemudian tutup dengan penutup yang telah disediakan. Lubang kecil ini digunakan kalau korang nak tambah floor cleaner dan juga air semasa mengemok tanpa perlu membuka penutup. Untuk perah mop, korang perlu buka lock yang ada pada mop ni dan kemudian tekan batang mop ke bawah untuk memusingkan tapak mop. Apabila korang menekan mop ke bawah, mop akan memusingkan pada bahagian ini.
air akan dipam dari bawah dan keluar dari lubang ini. Dan mop pad akan dibersihkan dengan brush ini. Dan juga brush ini. Melalui pipe inilah, air akan dipam naik kepada mop pad. Jom kita demo. Pada bahagian tepi ini terdapat air kotor yang telah diperah. Jadi apa pendapat korang tentang mop ni? Mop ni bagus? Tak bagus ke? Ataupun korang ada suggestion mop daripada jenama yang lain? Korang boleh tinggalkan pendapat korang di ruang komen di bawah. Jadi itu sahaja video untuk kali ini. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe kalau korang belum lagi subscribe. Kita jumpa lagi di lain video. Assalamualaikum. Bye-bye.